Hai, Assalamualaikum semua. Okey, sekarang ni kita dah quarantine berapa lama dekat rumah. Jadi, dah lama saya tak buat video. Hari ni saya nak buat video masak lah. Hari ni saya nak masak ni, macaroni cheese, mac and cheese. Okey, siapa suka makan mac and cheese? Ini cara mudah, simple yang saya boleh kongsikan sama-sama macam mana saya buat mac and cheese saya, okey? Alright, sekarang ni saya tengah rebuskan saya punya macaroni saya. So, siapa yang tak tahu macaroni tu macam mana? Ni bentuk macaroni. Okey, ni macaroni. Dia ada tulislah macaroni. And then, tips yang pertama saya nak ajar ialah bila kita masak pasta, any pasta kita masak, okey? Any pasta kita masak. Bila kita rebus, kita jangan masukkan air terus masukkan pasta. Kita tunggu air itu mendidih dulu baru kita masuk. Ha, nampak ni? Dah mendidih baru kita masuk. Dan juga depends dekat brand-brand macaroni pasta ni. Kadang-kadang dia ada yang 11 minit, 8 minit. So, tak semua pasta sama dia punya timing masak dia. Jadi, bila kita nak tahu, kita tengok dekat sini. Okay, kalau kita lebih masak, dia akan jadi lembik. Tak sedap, kita nak ada al dente. Al dente tu macam ada keras sikit-sikit kan. Ha, macam ada kenyal-kenyal lagi. So, sekarang ni kita akan masak macaroni kita ni dalam masa 8 minit. Nanti 8 minit kita akan toastkan dia. Alright, itu step pertama kita, okey. Saya dah pindahkan saya punya cheese ke sini. So, step kedua, kita perlukan 2 sudu butter. Ini untuk 250 gram setengah daripada packaging. Sebab packaging macaroni ni selalu dia 500 gram. So, pakai setengah. Ini kita letakkan butter dalam 2 sudu butter Unsalted butter, okey. Panaskan dia. Unsalted butter 2 sudu besar ya. Kita cairkan dia. Butter pun dah cair. Sekarang kita masukkan tepung multi-purpose flour tepung gandum dalam 2 sudu. 2 sudu besar kalau tak pakai measurement sebab saya dah biasa pakai sudu. Ini 2 sudu besar. Kita jauhkan dia. Nanti kita macam ni. Alright. Jauhkan dia. Alright, dah nampak dia macam ni. Dah sebati. Now, kita akan masukkan susu full cream Full cream dalam 2 cawan. Okay, kalau tak ada ni, kalau ragu-ragu banyak mana, pakai measurement cup. Okay, measurement cup macam ni. Okay, 1 cup macam ni. Nampak? Okay, 1 cup. Dalam 2 cawan, okey? Okey, 1. Alright. Dan kita akan lawakan dia. Bagi menggelegak sikit dengan api yang sederhana perlah slow sekali. Medium heat, low to medium heat Sementara kita buat ni, kita akan scriptkan kita punya cheese. Okey, saya pakai cheese, 2 cheese, iaitu cheddar cheese dan mozzarella cheese. Okey, kita akan scriptkan dalam 2 cup 2 cup cheese. Kalau lagi banyak lagi sedap. So, nanti kita dah scrape, kita dah kikis dia, kita akan masukkan ke dalam kita punya broth ni. Kita panggil yang ini dia punya ni lah yang kita nak taburkan, nak kita nak gaulkan nanti dengan kita punya macaroni ni. Alright. Alright, saya akan masukkan cheddar cheese saya yang pertama sebab saya dah biasa buat. Kalau siapa yang tak biasa, kita measurekan dia dalam 2 cup dulu. Kita scrape dekat luar baru kita measurekan. Sudah siap. Alright, kita dah campurkan ni, nampak dia dah pekat. Lalu kita akan masukkan kita punya macaroni dalam ni Yang dah kita punya sos dah masak, kita taruhkan sedikit garam. Kita campur macaroni dengan sos ni. Sebelum kita masukkan ke dalam oven, kita gaulkan dia. Nampak? Tutup api tadi. Tak nak dia makan pekat sangat. Nampak? Kita gaulkan dia. Dan jangan lupa ya, sedikit garam. Okey, ni dia yang kita dah gaulkan semua sekali. Alright. Nampak cheese dia. Dan kita akan tuangkan dia di dalam bekas. Kita punya white sauce pun dah ready. Kita dah campurkan dia dan jangan lupa letak sedikit garam.
Okay, now kita akan assemblekan dia, letakkan dia di dalam mangkuk yang boleh masuk dalam oven eh. Sementara itu kita akan preheat oven kita dalam suhu 200 darjah Celsius. Okay, selama 10 minit dulu, and then kita akan masukkan macaroni cheese kita ni selama yang kita bakar selama 20 minit. Okay, kita akan assemblekan dia dulu. Right, ni dia kita punya macaroni cheese kita. Sekarang ni kita akan tuangkan dia dalam bekas yang nak masukkan dalam oven eh. Okay. Nampak dia punya white sauce itu. Jadi saya ada letak cheddar cheese dan mozzarella cheese eh. So mozzarella cheese tu yang nampak macam dia jaring-jaring tu nampak. Kalau kita buat sendiri, kita boleh letak berapa cheese yang kita nak. Berapa banyak yang kita nak. Okay. Letak semua. Okay, macaroni cheese. Sebelum kita nak bakar dia. Billy boy. What are you doing? What? Go away. Alright. So, Billy boy. Now, kita dah taruhkan kita punya mozzarella cheese atas ni ha, supaya dia efek nanti. Dan saya akan tambah sedikit parmesan cheese sebab saya suka parmesan cheese ni taste. Okay, ini adalah parmesan cheese eh. Saya akan tambahkan sedikit flavor parmesan cheese. Yang ni tak boleh buat hari-hari. Now kita akan masukkan dia dalam oven. Kita bakar dia selama 20 minit. Okay, dengan suhu 200 darjah Celsius. Alright. Mac and cheese nanti saya akan tunjukkan macam mana. Alright, bye. Okay, kita punya macaroni cheese dah siap. Itu dia. Yeah. Look at that. Put that. Come on. Love, dah. I put that. Itu dia macaroni cheese kita dah siap. Nanti saya akan uploadkan dalam saya punya YouTube channel saya.